Saya Fazliatun binti Muhammad Syarif, selaku guru besar SK Lembah Subang. Anak-anak yang dirahmati Allah, sukan adalah salah satu aktiviti yang mendatangkan kebaikan. Oleh itu, anak-anak boleh melakukan aktiviti sama ada outdoor ataupun indoor. Di musim PKP ataupun musim COVID ini, anak-anak juga tidak ketinggalan boleh melakukan aktiviti sukan seperti dalam rumah. Contohnya, anak-anak boleh berzumba ataupun bersenam aerobik. Anak-anak yang dirahmati Allah, badan sehat, otak cergas. Oleh itu, amalkan sukan sebagai amalan hidup kita. Di kesempatan ini, saya mengucapkan selamat menyambut Hari Sukan Negara. Sekian, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada seluruh warga SK Lembah Subang. Saya Cikgu Muhammad Bazli bin Mat Saleh, penolong kanan co-curriculum SK Lembah Subang. Hari Sukan Negara disambut oleh semua rakyat Malaysia. Tidak ketinggalan juga untuk warga SK Lembah Subang ini. Oleh itu, saya mengharapkan kepada seluruh warga SK Lembah Subang, terutamanya kepada murid-murid kita SK Lembah Subang, terapkanlah amalan hidup sihat dengan sentiasa bersukan. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Sukan Negara. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera pada semua warga PIBG Sekolah Kebangsaan Lembah Subang dan guru-guru Sekolah Kebangsaan Lembah Subang. Saya Yang Dipertua PIBG Sekolah Kebangsaan Lembah Subang, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Sukan Negara. Hari Sukan Negara sudah tentunya disambut oleh semua rakyat Malaysia, tidak mengira bangsa dan juga agama. Tidak ketinggalan juga warga PIBG Sekolah Kebangsaan Lembah Subang dan guru-guru Sekolah Kebangsaan Lembah Subang. Saya menyeru seluruh warga PIBG Sekolah Kebangsaan Lembah Subang dan guru-guru Sekolah Kebangsaan Lembah Subang untuk menerapkan amalan gaya hidup yang sihat dengan sentiasa bersukan. Akhir kata dari saya, selamat menyambut Hari Sukan Negara buat semua warga Sekolah Kebangsaan Lembah Subang khususnya dan Malaysia amnya. Majulah sukan untuk negara. Menang bukan untuk mendami dada. Saat ku hilang arah,
I'll keep you safe and-